Untuk memapar image foto anda daripada folder yang tertentu, anda boleh klik kepada favorite ataupun folders, dan kemudian anda boleh pilih folder yang berkaitan dan buka folder tersebut. Fail-fail image anda akan dipaparkan dalam Workspace Adobe Bridge, dan anda boleh menukar Workspace ini kepada film strip, di mana ia akan memaparkan image di dalam bentuk thumbnails dan satu gambar besar. Dan di sini anda boleh zoom di mana-mana gambar, bahagian gambar, supaya anda mendapat image yang lebih jelas. Anda juga boleh membesarkan thumbnail tersebut dengan menarik slider ini, dan kemudian anda boleh memaparkan dalam bentuk metadata, dan anda boleh lihat tooltip Ctrl F3 dipaparkan. Anda boleh menggunakan tooltip tersebut, shortcut key tersebut, atau anda boleh klik pada output, di mana anda boleh memilih paparan output yang diperlukan. Sebagai contoh, anda boleh menghasilkan web gallery atau PDF, atau anda boleh membina layout atau contact sheet di sini.